3, 6, 9. Clap. Ready? Go. 1, 2, 3. Clap. 4, 5, 6. Clap. 7, 8, 9. Clap. 10, 11, 12, 13. Clap. 14, 15, 16. Clap. 17, 18, 19. Clap. 20. One more time. Ready? Go. 1, 2, 3. Clap. 4, 5, 6. Clap. 7, 8, 9. Clap. 10, 11, 12, 13. Clap. 14, 15, 16. Clap. 17, 18, 19. Clap. 20. Ready? Go. 1, 2, 3. Clap. 4, 5, 6. Clap. 7, 8, 9. Clap. 10, 11, 12, 13. Clap. 14, 15, 16. Clap. 17, 18, 19. Clap. 20. Ready? Go. 1, 2, 3. Clap. 4, 5, 6. Clap. 7, 8, 9. Clap. 10, 11, 12, 13. Clap. 14, 15, 16. Clap. 17, 18, 19. Clap. 20.